YouTube masuk nih. Inilah dia si pelabuhan pelabuhan Sungai Dua yang berada di Jalan Sungai Dua. Mai lopi pangah. Terus. Bayar tumbangan. Jangan lupa. Lan, ne phai kia.
masuk itu. Oke.
Tapi kacang lah. Awak macam tak ada eh. Akhirnya sampai Kudap juga. Oke. Cobaan ah. Quay bố quay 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 gì trắng anh chưa con chửi lắng anh đúng không anh? Yang ajak ni siapa? Wah, sediak pun boleh lah. Bayangkan ni kau, satu pun takkan tercampak. Jangan dengan aku terus. Tiba mak pula. Dia ya. Bây giờ mà nhà cứ chỉ những cái con hổ rồi phải xì mày phải xì đi để dám mua được phải xì chia bởi phải xì cái đền gì gì cái dám mua nhà món lang ấy đôi khi nó quá sạch kẹp quá sạch kẹp cổ lâm chú ý quá chú ấy đi xin đi là hạt dưa vải bút gì đấy thôi đi để đánh con đuổi con Hati yo. Hati yo kan dia anjing. Bawa
Abang nak balik kan? Ha? Tua suka ya? Yang deep lah, deep lah. Hah? Ya. Kau ni kau. Kau ni kau. Kau ni gigi aku patah. Nak pasang gigi kat mana mengalas bagusnya? Macam kiri kanan Isoyo ikut. Dia kio. Yang kecil tu tak tahu. Oh ya, dia tahu ya. Bagus ni kalau banyak ni. Ni pasang dia pe ya. Mek, yang aku nak boleh je lah. Puan ni ya boleh. Puan ni ya. Puan ni boleh je lah. Puan-puan ke lah yang bandul terakhir itu. Lagu lah. Puan ke. Kau ke, cap ke, cap ke, cap ke, cap ke, cap ke, cap ke, ni tau. Terakhir bandul tau. Ah, bandul mana? Lại kia. Kau lah. Dia cinteng sah, cinteng kong, cinteng kong lah ya, okey. Kim nói chỗ à? Tadi mah tadi untuk beres semua ni.
Thank you.
Gege pula ni peluk. Anjir anjir lo. Anjir. Kami tiga orang. Tiga orang, 30. Okey, kamu siap. Kasih bang eh. Okey. Bo? Có đường đang không?